Ahli-ahli Jemaah Menteri sebulat suara memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia. Perkara itu dipersetujui Jemaah Menteri dalam mesyuarat kabinet yang berlangsung pada Rabu dalam satu kenyataan. Ahli-ahli Jemaah Menteri memaklumkan bahawa setiap keputusan kerajaan dibuat secara kolektif setelah mengambil kira pandangan semua pihak. Ini kerana keutamaan kerajaan pada ketika ini adalah untuk menjayakan pelan pemulihan negara. Ia penting demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara serta membawa negara keluar dari pandemik COVID-19. Sementara itu, penganalisis politik Profesor Dr. Awang Azman Awang Pawi ketika dihubungi turut memberi pandangan beliau mengenai perkara ini. Tindakan ini ialah tindakan untuk menyatakan sokongan bahawa Perdana Menteri masih lagi mendapat sokongan kuat daripada ahli kabinet yang terdiri daripada pelbagai parti termasuk di Sabah dan Sarawak. Jadi peluang ini digunakan untuk memastikan fokus terhadap pandemik COVID-19 terus dilaksanakan pada masa yang sama, pelan pemulihan ekonomi terus dirangka dan bakal dilaksanakan dalam masa terdekat tanpa gangguan ketidakstabilan dalam konteks kabinet Perikatan Nasional itu sendiri.